Ketik, ketik. Oi, oi. Entau. Ai bau sangat gila. Bau sangat. Murga to. Itu teh sola itu na. Teh sola. Lai bar ghar ja ke aega. Le le. Le le. Pe. Pe. Halo. Dun che do ente. Le le le. Hey. Halo. Le le. Le le. Ini ahi ngaki somni cuman gua he. Tawal tau. Say. Abi, untuk kaya kerja abi. Abi. Abi nasra he. Ko nasra he abi untuk kaya macam siapa kerja na. Ah, dengar lah. Hey, foto kita ga? Serem min. Hey, are? Oi. Chon chon. Oi, ayo, ayo. Hai, ayo. Hello guys. Kami lagi. Ayo, ui, ui. Ui. Hai, guys, dito guys. Ayo. Fish, ये क्या fish है? आपको अगर मालूम होने से बता देना। चिको नहीं आ पाएगा, चिको। यंग पाइ, ओके, ओके यंग पाइ। यंग तेरे सामान का। Teh, teh, kete. Nah, kita om-om yang ni, kete. Eh, eh. Oi. Oi, oi. Wah. Rebo, ngamat nao he. Oi, oi. Uba. Ah, lek teh ngamat. Oi, sahat kita om-om kini. Ketik, ketik. Oh, oi, oi. Oi, syah, aku tu bahagia, Fir. Oi, bahagia aku tu. Ani tu, ani tu, ani tu. Aish. Aish, acha acha. Fir se. Idhar se karaye fir. Iska mukli boy. Oi, tao. Oh, kau ya Allah. Oh, oh.
Oh. Oh. Oh. Oh. Oi. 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 Oh. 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 Ini salah yang lain lah. Kesi izak tinggi. Kontrol. Som ni pak lo dia. Ini som ni. Ini lo mo.